Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama dengan saya Syafiqah Ishak dalam Semasa 12. Jabatan Penerangan menganjurkan program Info on Wheels merupakan platform untuk menyampaikan maklumat dan dasar-dasar kerajaan secara bersemuka. Pelbagai isu diperjelaskan melalui program itu termasuk isu berkaitan coronavirus secara rebahan di seluruh negara. Di Pulau Pinang, Menteri Komunikasi dan Multimedia Govin Singh Deo turun padang di dua lokasi hari ini iaitu di Pasar Penjaja Roadwalk dan Lorong Kulit. Kita dapatkan butirannya bersama Syamila Rastam di Georgetown. Silakan Syamila. Baiklah, terima kasih Syafiqah. Saya kini berintas langsung dari Pasar Penjaja Roadwalk Georgetown sempena lawatan YB Menteri Komunikasi dan Multimedia Govin Singh Deo di sini hari ini untuk lawatan kerjanya. Dan untuk makluman, YB Menteri tiba di sini kira-kira pukul 11.45 pagi tadi. Dan program ini adalah program Info on Wheel yang menggunakan pendekatan bertemu secara dekat dan menyampaikan maklumat kepada orang awam. Dan isu yang pastinya ditekankan hari ini mengenai kesedaran tentang jangan mudah percaya mengenai penyebaran isu berita palsu. Dan untuk maklumat lanjut mengenai perkara ini, saya bersama dengan Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia iaitu Encik Syakib Ahmad Syakir. Jadi Encik Syakib, terima kasih kerana bersama dengan kami hari ini. Boleh cerita tentang program lawatan YB Menteri untuk hari ini? Baik, program pada pagi ini ialah program Info on Wheels. Ini merupakan salah satu pendekatan kementerian untuk menyampaikan wadah kerajaan kepada rakyat. Kita dapati bahawa sekarang ini terdapat banyak berita yang tidak benar telah tular melalui sosial media. Jadi salah satu pendekatan yang difikirkan wajar ialah untuk kerajaan turun ke padang bersama rakyat dan menyampaikan berita sebenar dan sebagainya. Di mana yang kita lihat belakang saya ini, kita sedang melakukan beberapa aktiviti. Salah satunya ialah pendaftaran warga untuk peker B40. Di mana di situ juga rakyat boleh melihat sama ada mereka layak atau tidak untuk mendapat hak-hak seperti mana yang telah dimaktub dalam program B40. Juga untuk menerangkan kepada rakyat sedang, ialah seperti mana yang kita sedia maklum, ada wabak coronavirus seperti ini. Banyak berita palsu sedang tular mengenai perkara itu. Kita menjelaskan kepada rakyat dengan bantuan Kementerian Kesihatan Malaysia apakah sebenarnya coronavirus, bagaimanakah langkah untuk melindungi kita, melindungi diri sendiri daripada wabak ini. Okay, ada tak nasihat kepada orang ramai yang mudah percaya tentang perkara itu yang boleh menimbulkan rasa panik? Semak berita yang benar melalui saluran yang sepatutnya. Ada pelbagai saluran yang ada. Kementerian Kesihatan sendiri sudah ada website yang tersendiri untuk menerangkan tentang isu ini. Jadi baiklah, terima kasih kerana bersama kami. Dan untuk makluman, petang nanti Menteri Komunikasi dan Multimedia YB Govin Singh Deo turut akan mengadakan lawatan ke balik pulau. Dan pada keesokan harinya turut akan menghadirkan diri dalam mesyuarat penjelasan vice saksi di Pulau Pinang. Jadi setakat ini dahulu laporan saya langsung dari Pasar Penjaja Georgetown. Kembali kepada Syafiqah di Studio 3 Angka 10. Silakan.